Oke, boleh mulai terus, Alif. Oke. Hai, Assalamualaikum. Hari ini grup Alif akan membentangkan cara pembinaan pangkalan data, iaitu 4.1.5. Muka surat 127. Next. Okay. Pangkalan data dibina dengan menggunakan perisian sistem pengurusan data atau lebih dikenali dengan dikenali sebagai DBMS, iaitu Database Management System. Contohnya Microsoft Access. Perisian ini dilengkapi dengan pelbagai alat bagi memudahkan pembangunan, pengurusan, penyelenggaraan pangkalan data dan hubungan. Saya dah kata awal-awal peraturannya nak membentang. Sebelum pergi ke next slide, anda perlu bertanya pada audience. Okay, sama ada faham atau tidak apa yang awak bentangkan tu. Okay? Okay. Ni ada yang tak faham? No. Okay, lagi satu. Microsoft Access ni, dia ada dilengkapi dengan berbagai alat perisian, iaitu software tools bagi memudahkan pembangunan, pengurusan, penyelenggaraan pangkalan data dan hubungan. Faham? Okey. Okey, satu entiti diwakili satu jadual. Atribut-atribut entiti yang Lina, kejap eh. Okey. Tadi back slide tadi. Okey, kat situ awak hanya berikan contoh satu Microsoft Access. Contoh DBMS. Okay. Saya rasa dalam buku teks ada lagi nyatakan tu. Ada. Okay, berikan ada. Contoh ha. Awak kena bagi tahulah juga. Okey, contoh-contoh okay. Lain. Biasanya ada dalam soalan ni kalau ada PT3 ni. Okey. Contoh-contoh lain iaitu Microsoft SQL Server Oracle Informix, DB2, Sybase, Postgres dan MySQL. Boleh digunakan untuk membangunkan pangkalan data juga. Bukan Microsoft Access je. Ni yang lain ni pun ada juga. Okay. Yang lain dapat eh. Selain Microsoft Access. Microsoft Access ni dia punya owner dia, apa dia punya pengeluar dia adalah Microsoft lah kan. Okay, yang sama kalau awak beli software Office, Microsoft Office, dia akan ada sekali. Okay, dengan Microsoft Word, Microsoft Excel. Tapi yang Microsoft Access ni tujuan untuk pangkalan data, untuk database management system. Selain Microsoft Access, anda perlu tahu juga yang nama-nama yang Edina sebut tadi tu. Okay. So, boleh teruskan? Satu entiti diwakili satu jadual. Ni untuk jadual tau. Satu entiti diwakili satu jadual, iaitu atribut-atribut entiti yang berkenaan disimpan dalam lajur atau medan pada jadual. Yang kedua, data disimpan mengikut baris. Setiap baris data dipanggil satu record. Ni faham? Faham. Okay. Selain tu, pertanyaan. Query. Meminta data daripada satu atau lebih jadual. Data yang diperoleh boleh dicetak atau dipaparkan. Data yang dipaparkan boleh diubah. Faham. Huh?
Okey. Yang ketiga, borang iaitu form. Form merupakan antara muka interface antara pengguna dan komputer. Ia juga memudahkan kemasukan data. Memaparkan satu atau lebih jadual dalam bentuk selain baris dan lajur. Selain itu, memaparkan data daripada pertanyaan query tadi, mengubah data yang dipaparkan melalui satu borang. Ia terakhir sekali, mengubah, melihat atau memasukkan data. Borang. Faham. Okey. Laporan iaitu report. Report ni menyediakan menyediakan laporan berdasarkan data dalam satu atau lebih jadual entiti atau berdasarkan satu pertanyaan. Laporan boleh dicetak atau menganalisis data. Saya faham. Anda bagaimana? Yang lain faham? Tak ada jawapan tu faham lah kan? Okey dah. Terima kasih. Hello. Okey. Lepas ni siapa yang akan bentangkan step by step buat demo? Saya. Okey, ya. Saya perasan Adam baru masuk eh. Amar pun baru masuk. Kan? Siapa lagi yang baru masuk? Ya, ya. Okey, tak apa. Okey, teruskan Arif. Okey, ya. Okey. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Ali Farhan akan menunjukkan cara-cara membina pangkalan data. Okey. Okey. Balik. Kalau dah tengok. Buka slide ke? Tak ada apa-apa ke? Apa? Tak ada apa. Membina pangkalan data. Apa ni? Macam mana? Screen tak ke? Slide kau tak ada. Tak gerak. Tak ada. You presenting to everyone je. Boleh stop balik. Screen dah balik. Sorry. Siapa tak dapat physics nanti, aku datang rumah sosok. Saya John. Takut ikut. Nampak tak? Nampak? Nampak dah. Nampak. Okey. Saya kembali pada hari akan menunjukkan cara membina pangkalan red. Alif kena. Siapa? Alif kena bagi tahu lah mana dapat. Mana tiba-tiba dah buka, macam mana nak dapat. Buka apa, access tu.
Access. Oh, access. Access ni apa ni kena beli dia apa tu ada package dia. Package dia. Tak, awak cari kat komputer macam mana? Oh, kat komputer ni. Bukan ya nak bagi. Auto tu start menu. Auto start je, access. Tapi bukan semua komputer ada lah. Macam yang ni access 2010 lambung ni. Okay. Ha, yang baru ni tak ada. Untuk access ni dia kena belilah, dia bukan apa namanya, bukan macam Word dengan PowerPoint tu. Yang tu dia apa ni murah-murah sikit. Access ni dia paling mahal sekali. Dia package paling tinggi. Okay. Bigo asing. Okay. Tu saya share kan apa? Office 365 tu. Ada. Lima kan RM50. Satu user RM10. Okay. Tapi kalau dah ada access kat dalam PC tak perlu lah beli. Okay, teruskan ni. Okay. Korang kalau yang ada buku teks tu boleh tengok muka surat 129. Okay. First, kita buat blank database. Ni yang highlight orange ni, yang highlight orange ni buat blank database. Lepas tu bagi nama. Buatlah ini nama apa database. Buatlah nama macam tu. Okey. Lepas tu save. Tekan save ke tekan create? Create. Tekan enter je dapat boleh. Ini explain lah betul-betul. Okay. Sekarang untuk surat 130. Langkah-langkah membina pangkalan data yang terlibat daripada entity table. Okay, ni table. Ni table. Table ni entity lah. Kalau macam dekat buku dekat gue SK dia kata ni entity lah. Tapi dekat SS ni panggil table. Okay. Table. Lepas tu table ni kalau nak tukar nama dia pergi kat view, design view. Sekejap. View. Dia asal dia data sheet view. Yang ni untuk data sheet view. Okey, lepas tu design view. Pergi nama. Okay, contoh nak buat pasal contohlah kita nak buat pasal murid-murid kan. Murid-murid, lepas tu nak kena isi isi nama murid-murid tu, nama IC apa semua, lepas tu nama mak bapak semua kan. Okey, contoh entiti pertama murid. Okey. Mungkin nampak ni. Kalau nampak ni kan, kecil ni, yang macam ada color orange sikit tu, ini aku kunci primer. Kunci primer. Dalam apa ni satu entiti ni ada banyak-banyak attribute kan. Ni baru satu lah. Dalam banyak-banyak attribute ni, aku kunci primer ada satu lah. Satu lah. Itu boleh pilih lah. Nak pilih daripada banyak-banyak ni. Lepas tu aku kunci primer mesti apa tu namanya? Yang unik. Maksudnya dia tak sama. Apa ni kalau contoh nama ke apa semua tak boleh. Dia kena yang unik. Macam contoh nombor IC. Atau macam nombor apa ni? Nombor IC macam tu lah. Okay. Okay, lepas tu kalau korang tengok sebelah ni data type. Dekat muka surat 131 kita belajar 5 je data type. Kita belajar auto number, ini satu auto number. Dia generate apa tu namanya nombor automatic daripada kosong sampai berapa yang kita nak lah. Okay, auto number satu. Lepas tu kita belajar text. Text ni nampak ni dia tengok kat sini, field size 255. 255 tu maksudnya 255 perkataan apa ni, huruf je, character. Lepas tu dah apa ni, dah habis daripada 255 tu dah tak boleh lah. Nanti ganti dah tak boleh masuk apa dah. Ada lebih 255 perkataan lah. Haa. Dah 55 tak boleh? Okey. Okey, lepas tu kita ada belajar memo. Memo ni dia boleh simpan, banyak sikit. Nampak? Ya. Okey, memo ni, okey. Kalau kita buku teks kan, memo ni dia boleh simpan banyak sikit. Boleh simpan sampai 1 gig. Huruf nombor semua tu boleh simpan sampai 1 gig. Satu huruf sama dengan 1 byte. 1 byte sama dengan 8 bit. Kan? Macam dalam apa namanya komputer kan dia dalam macam
komputer kan dia baca ni kan, 00100 apa semua tu kan. Kan dia baca ASCII kan. ASCII kan 8 digit. Dia ada 00 lah, apa ni, 00100 lah, apalah macam-macam kan. Itu kita panggil size. Ha. Biasanya istilahnya adalah karakter. Kalau awak cakap huruf, nanti yang simbol-simbol tu macam mana? Okey, karakter. Okay. So, satu karakter dia mewakili berapa? 8? 8 bit. 8 bit sama dengan 1 byte. Teruskan. 1 byte. Okey, betul 1 byte. Lepas tu, boleh, apa ni, maksudnya boleh simpan dalam berapa eh? Sekejap. Maksudnya boleh simpan 1 bilion huruf. Dalam satu memo ni, dalam satu memo ni kan, boleh simpan 1 bilion karakter-karakter. Termasuk simbol, termasuk huruf, termasuk nombor semua. Boleh simpan 1 bilion. Okay, banyak jugalah. Okey, lepas tu kita ada belajar number. Number ni, boleh simpan nombor lah. Macam contoh ni sesuai untuk macam nombor IC, okay, untuk nombor telefon, sebab nombor kan. Okay. Lepas tu date time. Kita belajar satu lagi date time. Date time ni dia untuk tarikh. Dia start daripada tarikh 100 sampai tarikh 9999. Lepas tu mungkin dia akan, lepas tu mungkin selepas 999 tu dia akan buat sistem baru ke. Mungkin dia akan buat macam tu lah. Sekarang ni sampai 999 je lah. 9999. Okay. Okay, mungkin dah ni ke? Okay. Sekarang ni kita bagi nama atribut dulu. Okay, mungkin dekat mungkin atribut pertama ni bagi nama mungkin ni ID murid. Tak ada pun bagi nama IC, IC murid. IC murid. Kalau IC murid, data type yang sesuainya mungkin number lah. Number kan, sebab ini number. Okay. Lepas tu mungkin selepas ni kita boleh buat nama murid. Nama. Mungkin Alif boleh bagi tahu pantang larang buat attribute dalam Microsoft Access. Pantang larang. Okey itu. Apa tu pantang larang dia? Dia tak, dia ada simbol-simbol yang tak boleh pakai. Dia apa namanya, macam huruf-huruf semua tu boleh pakai. Cuma ada simbol-simbol yang dia tak boleh pakai sebab nanti takut sistem tu, apa ni macam sistem tu dia boleh confuse. Yang ini huruf ke? Ini huruf ke apa ke? Dia boleh confuse. Betul tak? Ada huruf-huruf dia macam contoh. Bagi contoh simbol dia. Dot dia tak boleh pakai. Apa namanya, tanda seru tak boleh pakai. Dengan equal tak boleh pakai. Tiga-tiga tak boleh pakai. Kalau pakai, nanti-nanti dia terus delete kot. Rasa macam tu kot. Dia terus hilang. Okay. Nama murid elok pakai tag lah. Sebab 255 aksara kan. Okay. Lepas tu apa lagi? Lagi sesuai. Lepas tu mungkin jantina okey kat jantina. Dan Dina murid. Dan Dina murid. Apa dia pakai? Tak mahu tag. Okay, ada text okey kot. Dan Dina lelaki perempuan, lelaki perempuan. Okay. Lepas tu buat tiga je lah. Kita buat tiga je lah. Okay. Alim nak tanya. Ya. Yeah. Yang underscore tu memang kena letak ke? Tak. Dia apa namanya? Underscore ni untuk ni lah apa namanya. Sebab kita takut apa ni? Kita takut ni. Komputer ni kadang-kadang dia tak boleh dengan spacebar. Kadang-kadang spacebar ni dia jadi pening. Tak elok letak. Macam Python nama apa dia lagi? Nama pemboleh ubah. Pemboleh ubah dia tak ada letak apa ni, spacebar. Nanti dia boleh confuse. Sistem tu boleh confuse. Sebab tu dia duk letak underscore ni.
kalau tengok dekat Python kan, dalam teks kita butek kan. Satu contoh semua dia letak underscore. Kita letak jarak. Okey, terima kasih. Faham, terima kasih. Okey, lepas tu nampak ni. Ni kekunci prima. Cara nak set kekunci prima, pilih mana-mana attribute yang sesuai jadi kekunci prima. Macam contoh sekarang ni IC murid lah kan. Betul atas ni, jadi primary key. Primary key. Nampak? Okey. Primary key. Eloknya IC murid lah sebab memang berbeza-beza. Okey. Okey, sekarang ni untuk okey, sekarang kita buat table baru, kita buat entity baru. Pergi kat create dekat bar atas ni, ada banyak-banyak kan? Pergi kat create. Okey. Lepas tu dekat table. Okey, sekarang bagi nama table baru pula. Save. Saya bagi nama. Okey, sekarang okay, lepas ni kita nak link, kita nak apa namanya? Menghubungkan dua entity ni, dua table ni. Mungkin bagi nama yang boleh ni. Okey, mungkin nama ibu bapa ke? Ibu bapa. Ibu bapa. Sini ke. Okey. Mungkin dekat ibu bapa boleh letak nama. Oh, sorry. Okay. Kalau dah buat table baru kan, kena ingat, apa ni, sentiasa pergi dekat design view. Dekat design view ni lah yang boleh nak letak, nak apa ni, nak boleh letak attribute-attribute tu. Kalau dekat data sheet view ni, kita nak tengok je. Kalau dekat design view ni, yang kita boleh nak edit, nak letak nama attribute apa semua, sini okey letak. Dan sini yang nak letak dia. Kan? Untuk data type ni pun sama, dekat design view juga. Sebab dekat yang, dekat sini kan, data sheet view ni kan, kita tengok je. Design view ni boleh edit-edit sikit. Okay, mungkin purpose kita boleh letak. Okay, kita boleh letak nama. Okay. Nama ibu. Ini mungkin teks 255 aksara. Itu mungkin nama bapa. Itu mungkin sebab kita nak link dua-dua ni kan. Kita nak apa namanya, nak menghubungkan dua-dua ni. Jadi kena ada satu kekunci primer lah. Benda yang lain daripada yang lain. Yang apa ni, yang tak sama. Okey. Macam dalam buku teks ni kan, kalau tengok bawahnya sebelum ni, dia kata dia buat kekunci primer dia nombor daftar. Nombor daftar ni okey tak? Sebab dia tak berulang. Okey, contoh kita buat nombor daftar lah. Nombor. Nombor daftar. Okey, kalau nombor daftar ni, kalau kita letak teks tak sesuai. Sebab teks ni, apa ni, takkanlah seorang-seorang nak letak nombor daftar sampai habis kan. Lambat lah. Okey, ni apa namanya, yang elok pakai ni, number. Number ni dia apa namanya, dia generatekan number daripada kosong sampai atas. Dia generate kan, naik. Maksudnya memang takkan overlap lah, memang takkan ada yang dua attribute tu tiba dia tersama. Dia tersama apa ni namanya, ni nombor daftar tu. Dia takkan jadi macam tu. Okay. Lepas tu maksudnya okay, sekarang ni primary key ni kan, primary key ni sekarang kat nama ibu. Nama ibu memang tak sesuai lah, sebab mungkin ada orang nama ibu dia sama kan. Jadi kita pilih nombor daftar, primary key. Pilih je apa namanya bar ni, dia macam highlight sikit kan. Lepas tu terus tekan primary key, dia terus switch. Kan tadi asal dia kat sini. Lepas tu apa ni, select dia yang nak jadikan primary key tu kekunci prima. Okay, lepas tu terus tekan primary key. Okay. Apa lagi mungkin nah, nombor telefon okay kak. Nombor telefon. Nombor telefon. Number. Silap. Nombor daftar ni bukan number. Sebab number ni yang kita kena isi. Nombor daftar ni dia auto number. Dia apa ni, automatic. Dia dorong buat satu
nombor menaik untuk kita. Sorry. Okay. Tambah lagi sikit lah. Sikit lah ni kan. Okay, boleh letak apa ya. Boleh letak alamat. Alamat rumah. Haa, ni okey tak? Dalam rumah. Teks lah. Okey. Murid pun tambah sikit lagi. Dia sikit lah ni. Letak ID. Oh, boleh letak email murid. Haa, email murid okey tak? Email murid. Murid, teks lah. Okey. Okey, sekarang kita nak menghubungkan dua apa ni? Sorry. Kalau dia ni dengan dia. Yang lain kalau nak tanya jangan pintu Kalau ada soalan apa tanya je. Interrupt je. Sebab apa namanya? Kalau contoh dah habis nanti boleh nak tanya. Soalan yang ditanya oleh kawan saya tetapi kawan saya tak nak cakap. Apa beza auto number dengan number? What is the difference between these two? Okay. Number ni, nombor yang kita isi. Macam contoh kan, number yang sesuai macam ni. Nombor telefon ni, kita yang kena isi. Kita yang kena letak 018, 019, 228, 330, 555 semua kan. Kita yang kena isi. Macam auto number ni, dia tolong macam Dia macam dia paparkan nombor macam alamat ni. Mungkin nampak nanti bila dah siap kot. Auto lah kan. Dia auto lah dia paparkan 3, 4, 5, 6. Faham. Thank you. Ni. Apa dia pilih auto number kan? Baik. No duplicates. Maksudnya sesuai lah nak jadikan apa namanya? Nak jadikan kekunci berima sesuai sebab dia tak ada duplicate. Maksudnya dia tak ada yang sama nombor. Macam contoh 1 2 3 4 5 6 6 6 6 7 8. Dia tak ada yang sama. Memang dia menaik cantik, smooth ni. Dia tak ada yang apa ni sama nombor apa semua tak ada. Okay, lepas tu sekarang kita nak menghubungkan kedua table entity ni yang menghubungkan kedua-duanya. Okey. Sorry. Tak siap ni. Okey. Kau nak hubungkan kena ada satu benda yang kena sama dekat sini dengan sini kena ada satu benda yang sama. Tak isi murid lah. Isi murid kat sana. Oh, boleh hubung kan? Ni ada dekat bab yang kita belajar minggu lepas. Kalau ada macam ni baru boleh hubung kan? Kalau tak memang tak boleh hubung. Memang nanti dia tak tahu nak hubungkan apa dengan apa. Okay, sekarang kita nak hubungkan jadual-jadual ni. Okay, kita pergi dekat database tool. Okay, relationship. Okay. Sorry.
Okey. Hubungkan dengan sesi. Macam ya, saya apa saya? Oh, okey, okey, saya apa namanya? Alif pun nak explain ikut putel, so awak tak boleh advance tau. Kalau advance nanti terkeluar syllabus pula. Tak, bukan dulu je. Dia macam dia macam. Kalau ikut mesej lah, lah dia tak boleh buat dah auto number dengan auto number. Dia, dia kata tak boleh auto number apa pasal entah. Dia kata okay. Okay, dah boleh lah. Okay. Apa ni, apa ni ingat eh. Kalau apa namanya, macam yang mungkin yang baru punya game ni. Mungkin Microsoft Access yang baru punya, mungkin dia auto save kot. Macam yang aku punya ni, 2010 ni, dia tak auto save, kena save sendiri. Sebab tu tadi, kalau nampak kat sini kan, dia tulis, dia tulis ni je, ID satu. Ni pun sama tulis ID. Padahal tak, tak satu, tak ada satu apa ni. Padahal ID tak letak pun. Dia, dia tulis ID satu, satu, ID sini, ID kat sini satu, ID sini satu. Tu je dia letak. Haa, okay, sorry, sorry. Dia kena save, kena ingat. Apa ni dah, apa ni, dah tulis banyak-banyak kata kan? Control S, Control S, Control S. Kena biasa kan? Aku tak biasa. Okay, sorry, sorry. Okay. Sekarang kita nak lagi. Oh, ya. Ni, cuba ya. Nombor daftar ni jadi kunci primer. Okay, lepas tu save. Control S. Okay. Lepas tu jadi kunci primer. Okay, lepas tu bawa di sini untuk yang dia push macam tu. Okay, sini.
ID aksi murid. Okey, tengok eh. Aksi murid ni kita tarik dia, bawa pergi ke aksi murid yang satu lagi. Dekat sini. Okey. Lepas tu dia akan minta apa ni, nak menghubungkanlah dua ni. Okey. Lepas tu enforce referral integrity. Okey, tekan enforce ni. Okey. Pilih ketiga-tiga ni. Pilih ketiga-tiga ni. Okay. Enforce referential integrity ni, dia akan pastikan bahawa kunci asing pada satu jadual adalah kunci primer dalam jadual yang lain. Okay, nampak ni. Kunci asing, nampak ni? Kunci asing dia, sorry. Kunci asing asing murid adalah kunci asing asing murid. Kunci asing asing murid ni adalah kekunci primer jadual yang lain. Haa, nampak? Dia akan pastikan. Sebab kalau contoh tak check nanti kan, nanti adalah problem-problem nanti. Nampak? Si murid. Faham tak istilah tu? Sebelum ni kita ada bincang kan, ada Amir yang tanya. Haa, Alif juga tanya kan, kenapa dekat entiti yang kedua tak nak letak kunci primer yang sama. Jadi istilahnya kekunci asing adalah kena kekunci primer pada entiti yang lain. Jadual yang lain. Okey, teruskan. Okey, lepas tu yang enforce ni tekan je. Okey. Lepas tu cascade update related fields. Okey. Yang ni pula dia akan mengemaski kekunci asing secara automatik pada satu pada sesuatu jadual. Kalau jadual, kalau kekunci primer dalam jadual tu berubah. Okey. Okay, dia macam ni. Okay, macam ni. Dia akan, maksudnya dia akan update. Contoh kan, ini kan kunci asing, ini kunci primer. Dia akan update ni kunci asing ni. Apa ni, automatic. Kalau contoh apa tu namanya, kekunci apa ni berubah. Macam contoh kan, contoh. Contohlah kita tak nak tulis nama IC nama. Contoh kita nak buat ID murid. Kita tak nak buat IC murid. Kita nak buat ID murid dekat kunci primer ni. Jadi kalau contoh kita tukar nama ni jadi ID murid, yang ni pun terus dia tukar jadi ID murid. Jadi kita tak payah macam sini nak kena ubah ID murid, sini nak kena ubah ID murid juga. Dia terus automatik. Macam contoh kan, kita tak suka nama IC murid ni kan, kita nak tukar juga. Okay, contoh ni IC murid, ni IC murid. Contoh kalau kita tukar sini, sini automatik tukar. Okay. Okay, lepas tu, okay, check je semua. Okay, jadi last kali check cascade related, cascade delete related records. Okay, maksud tu kan, dia akan apa namanya, contoh kan, contoh kita dah tak nak pakai lah IC murid ni, dah tak nak pakai. Contoh macam kita dah tak nak pakai lah, mungkin tak sesuai kan. Kalau contoh kita delete kekunci ni, kita delete kekunci primer ni, maksudnya kunci asing ni pun aku terus delete. Aku terus delete. Sebab dia orang ni dah link kan, dia orang ni dah dihubungkan. Jadi kalau sini delete, sini pun delete. Lepas tu dia dah tak terhubung lah. Dah putus hubungan dia. Faham tak? Faham tak? Faham tak? Wow. Tak, kan benda-benda kosong murid tu. Macam mana boleh dapat semua benda tu? No. Kan sebelum ni kan murid dengan ibu bapa tu kan dia punya maklumat kan macam kosong kan kat situ, yang table dia. Mana ni? Yang Cuma. Mana ni ya? Bukan ke? Ini? Kan yang relationship yang kan sebelum ni kan kau punya tu kan kosong, dia punya jadual maklumat tu. Dia kosong kan? Dia kosong, okay. Macam mana boleh ada maklumat tu? Sebab save tadi kan, kalau kau perasan tadi, kan aku cepat kabut tadi kan? Apa namanya, sini kosong kan? Sebab apa? Sebab aku tak save. Dia kena save, memang kena save. Kena save? Control S. Control S. Itu je. Okay.
Nanti nanti auto namanya cursor ni kan, cursor ni dia akan macam keluar loading bulat. Nampak tak? Sekejap dia keluar. Dia bila hasil tu. Kalau tak salah, saya ingat kali. Sekejap tu. Saya ingat kali kan. Maksud aku ni, sebelum aku save tu, dia kosong lah. Lepas tu bila save tu baru dia keluar. Kena ingat. Kena satu kasi ingat. Rasanya awak confused. Kalau awak perhatikan, murid, ibu bapa itu adalah table. Yang tab sebelah tu, dia bukan table. Dia adalah kita sedang buat relationship ataupun hubungan kekardinalan. Jadi kita bukan buat benda ni. Kita hanya, dia based on table murid dengan ibu bapa. Jadi dia akan panggil dia. Tadi yang berlaku kekosongan kat situ sebab untuk 2010 ni mungkin dia kena save dulu. Kadang-kadang biasanya automatik dia ada. Awak nak buat relationship dia, dia akan ada. Apa apa attribute yang awak nak link kan? Okay. Lain ada soalan? Okay tak? Ada apa nak tanya? Sebab awak tengok dulu nanti selagi awak tak cuba buat benda yang sama macam Alif buat ni, awak takkan dapat. Jadi benda ni kita tak boleh belajar macam tu je. Yang ini awak kena lalui. Okay, kena lalui. Maksudnya awak kena buat amali yang nanti saya akan bagi dekat dalam Google Classroom. Awak akan buat macam Alif buat ni dan save. Nanti awak kena sertakan screenshot yang bahawa awak memang dah buat. Okay? Okay, Alif teruskan. Kita apa nama ni, kita buat relationship balik. Okay. Kunci primer IC murid, kita bawa ke IC murid dekat ke kunci asing ibu bapa. Okay, letak je. Apa ni, sini-sini. Klik, lepas tu seret. Bawa ke sini. IC murid. Okay. Okay, lepas tu klik dia ni. Enforce referential integrity ni. Dah terang tadi lah. Apa namanya, supaya ke kunci primer ni sama. Okay, SK update to fill. Kalau contoh yang ni nak tukar nama, yang ini pun dia akan tukar nama automatic. Escape delete related records. Kalau macam ni, contoh dah tak nak pakai ni, delete ni, kita delete yang ni, yang ni pun terus delete. Okay, faham ya tu? Okay, bagus. Okay, lepas tu create lah. Create. Alamak, berapa dah tu? Create. Aku nak lock table. Tik. Aish. Maksudnya ni kena lemak. Apa ni? Betul ni? Betul yang ni? Mana kunci primer? Ni. Pasal apa? Pasal apa? Oh tak save, lupa ni. Dia dapat. Pasal masuk tu. Sekejap. Pasal ni? Sekejap. Ini saya ni, apa tu? Yang bawah tu kena lock table. Because it's already in the another program. Mungkin awak run dua kot, buat dua, buka dua. Tengah sedang buka kot. Ada satu je tu. Dia kata macam awak tengah run another program. Cuba tutup semua, buka balik.
Kita buka balik. Buka sekejap. Okay. Nah. Dah lah activation sale. Jadi. Aish. Ya, kita dah berkit kat dia. Dili. Okay. Sini eh. Okay, sini. Lepas tu buka balik eh. Eh, oh, ada apa? Design view, okay, yang biar edit semua. Buka emulate. Okay, buka. Ini pun sama design view. Okay. Lepas tu kita buat relationship balik. Tadi lupa nak save dia. Okay. Okay. Mana yang? Mana dia? Relationship. Yang ni, add. Terus, okay. Murid ni letak depan lah, sedap sikit. IC murid, letak dekat IC murid sini. Kita buat air ke sini. Klik. Salah dia lah. Aduh. Haa, tu boleh. Silap. Oh, okey, Macam mana? Ulang. Okey, sini. Okey. Sorry. Okey. Aku tak kenapa. Okey. Dia macam ni lah. Dia jadi, dia tadi tak boleh tu kan. Dia kata aku nak lock apa semua tu kan. Sebab tak save. Kena save. Dah buat. Okey. Memang betul lah. Kalau dah buat apa terus save. Dah contoh kan. Baru buat satu line ni terus save. Kalau tak nanti dia jadi masa memory. Biar terus jadi masa memory terus buat. Tak apa-apa kan? Terus je. Nanti tak ada jadi ni. Save. Kena save. Memang kena sedar save. Yang ni tak save tadi. Thank you. Jadi dia kata tu pun lock apa semua tu. Okay. Sekarang dah buat relationship. Dah buat hubungan antara ni dengan ni. One to many. Tu cardinality one to many. Okay. Okay, sekarang kita nak isi pula. Kita nak isi semua ni. Sekarang kita nak isi. Okay. Untuk ni, datasheet view ni, dekat sini kita nak isi lah. Nama ibu apa semua. Contoh lah. Ni buat pendek-pendek lah, buat banyak-banyak. Ibu contoh kita buat. Nama apa? Buatlah Lisa. Lisa kan pendek. Kenapa tu buat Amir? Telefon. Nama 8 7 6 7. Kenapa tak buat Jenny, Jisoo? Rosie dah koin. Dah. Lima. Nombor 19. Kampung. Tu dia jelah bla. Boleh 17 dengan 9. Okey tu. Hai. Wah, IC murid. Hai. Sekejap. IC apa ya? Huh?
the larger than the jap. Tu tengok dia punya karakter berapa yang awak belas tak gitu. Alex ni apa bunyi? Ya. Alamak. Kita tengok balik jenis data dia. Ha, kita tengok dia. Design view, kita saya. Apa tadi yang tak boleh? Masih boleh number. Betul kan? 0707 semua boleh. Size. Size dia ada tak? Size. Ha, size dia kata long integer. Long integer. Kalau kita cakap long integer juga kan? Untuk IC. Oh, apa itu? Long integer tu dia sepanjang mana long dia? Long itu tu. Ada minimum dia kot. Apa yang pilih ni? Okay. Jom balik buku teks. Dia tak beritahu tu. Kalau buat 1, 2, 3 je IC tu. Saya try. Ha, 1, 2, 3 pun tidak. Berapa digit awak buat tadi tu? Ha, tadi saya buat, saya buat 10 pun tak? 10 pun tak ada. 10 tu. Ha, boleh pula. Kalau buat 1, 3, 4. Tak, dia ada kaitan dengan kan satu karakter. Berapa size dia? Tengok long integer tu dia berapa size dia? Long integer. Long integer. Tidak ada. Ah, oh, okey. Dia kata begitu. Dia kata long integer. Long integer dia support nombor daripada negatif 2 juta sampai positif 2 juta. 2 juta lebih lah. Dia bukan 2 juta tepat. Dia 2 maksudnya juta. Yang awak taip 00 tu juta ada berapa digit? Juta Haa. Nama. Bukan 2 juta. Bukan digit lah. 2 bilion. 2 bilion. 2 bilion ada berapa digit? Kan? 10. Sekarang balik. Cita kau saya buat 77. Dia, mungkin dia tak boleh nombor sama kot. Ke IC tu kita kena letak teks. Kalau kita letak sempang. Saya rasa lebih baik guna teks. Okay, IC boleh buat teks. Tengah buka kan. Okay, dah sebab dah buat relation. Okay, cukai. Boleh sekejap. Macam dia mundur. Tapi bukan dah tadi dah check yang tiga-tiga tu ke? Text. Patutnya kalau tukar yang ni. Dia yeah, apa? You can't change data type or field of the part of the one of more relationship. Mungkin kena buat sebelum kot. Sebelum relationship tu. Aku awak buat, awak close dulu. Delete dulu relationship tu. Close dulu. Ya, yeah, kita try. Ya. Delete juga. Macam ni kan. Yes. Okay. Yes, now. Sekejap. Yang ni, buka sini. Do you want to edit? Yes. Relax, relax. Sabar, sabar. Kita hanya perlu tahu benda ni. So nanti bila awak memang betul-betul nak buat database, awak boleh pilih pelbagai yang
sebagai DBMS. Setakat ni mungkin buku teks dia, dia minta awak guna Microsoft Access sebab dia free kan. Dia mudah. Ada already exist. Kalau delete dulu relationship tu kan create baru. Delete. Saya delete. Ini. Ini layout tu kat atas apa? Layout. Sini. Oh, okey. Ah. Okay, sekarang edit dulu data. Ya, jadi tukar jadi teks. Sebab kita tak sempang-sempang kan, jadi sesuai. Ah. Gila. Okay, lupa. Save. Save. Kita just save. Save. Okay. Haa. Delete dah. Maksudnya tutup balik. Close buka balik. Haa. Tak ada balik. Sekejap. Okay. Ini lagi ke. Close. Haa. Close. Yes. Haa. Mesti dah boleh. Okay. Yes. Apa ni? Aish. Ada tu. Set. How to relationship access. Okay. Kalau tekan butang edit relationship tu, dia memang keluar yang tu kan? Edit relationship dia keluar macam ni. Tapi dia kosong. Kosong. Ini dia boleh buka. Katanya memang tak ada dah kan? Kut. Tak payahlah buat dulu. Sekejap. Main tolong fokus, jangan tidur. Okay, kita tempat satu grup je ni, present ni. Sekejap, sekejap. Sekejap tu, dari sisi, di sini. Lepas tu. Dia orang yang bagi agihan tajuk ni macam tahu je yang orang yang nak bentang tajuk susah ni. Apa tu? Sekejap. Okay, macam ni. Oh. Kau jangan oh je cakap lah benda yang buat tu. Mesti dia orang pun mengalami benda yang sama. Lain macam je tu. Dia pakai key, dia pakai keyboard yang tak payah pakai. Dia pakai ni, dia pakai delete. Macam dekat keyboard kan, dia ada delete. Okay, okay, okay. So delete tekan delete lah. Tapi kalau yang version lain, lain kot. Ini kot, mungkin lain kot. Mungkin back to kot. Ya Allah. Kan lagi. Terus. Coy. Ada balik? Close, apa? close. Balik. Ha? Ke sebab kita relationship ni kita ke, apa save dia ikut sekali. Sekejap, sekarang ni kita tengok apa yang ada, kita tengok option yang ada. Ya, okay. IC murid, kalau kita tukar tak boleh, kita tak bagi. Kalau contoh nombor daftar, kalau contoh ni boleh tukar. Ni boleh tukar. IC murid sebab ada. Sekejap. Mungkin sebab IC murid ni kita buat primary. IC murid ni primary key eh? Bukan. Dia primary key untuk murid.
Tapi kunci asing untuk dua apa? Ah, mungkin sebab tu kot, cuba alihkan primary key tu dulu. Okey. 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 Lepas tu yang ni kamu kena boleh ke? Terus balik. Okay now. Klik lah enable content tu. Tak payah. Tapi sebab tu awak ni tak dah lah itu tak activate. Haa tak activate ke? Ni trial ke? Tukarlah data tak dulu. Ya ni tu. Tak boleh. Ini dah buat tak ni? Sekejap. Tak. Tak boleh. Ini lah. Tak boleh. Tak boleh. Tak. Bukan macam save dia tu tak boleh. Cuma trial kot. Tak ada tu. Dia kena bagi full experience. Siapa yang ada original tu? Ni. Tak apalah Alif, kalau macam tu kita buat data tu 1, 2, 3 je. Tadi boleh kan 1, 2, 3 kan? Boleh. Haa 1, 2, 3 okey. Haa. Apa ni? Lihat tu lah. Alamak apa ni? Murid dekat data sheet view untuk mengisi semua. Aduh sekejap. Sekejap. Save. Okay save. Okay. Tak ada apa-apa jadi lagi. Okay bagus. Okay. Terima kasih murid. Sekejap. Saya rasa 077 tadi boleh kot saya rasa. Mungkin saya silap tulis ke apa. Ini tak boleh sekejap. Kalau pilih satu nombor tak boleh, pilih atas lagi nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 digit je. Nah, dia ada size, dia ada kaitan dengan size ni. Tapi 10 digit dia tak ada bagi tahun. Dah kata million, kalau million berapa digit? Ya. 6 digit. Ah, ya. Kenapa ni 10 digit? Okay, sebab tak apalah. Okay, nombor daftar. Tadi awak cakap awak baca mana tu yang kalau long integer dia punya size tu? Ada dekat macam tu punya website ni tu. Dia kata apa namanya? Long integer. Dekat Microsoft ni. Dia kata long integer. Maksudnya dia. Maksudnya ni lah. Nombor tu dia perlu daripada negatif 2 juta sampai positif 2 juta. Dia boleh kira sampai banyak tu. Nombor dia boleh sampai banyak tu. Kalau awak baca tu sebab dia baca IC number tau. Bukan satu karakter. Maksudnya IC number. Dia number sampai berapa juta je. Yang ni berapa? Ni million kan? Ni trillion lah ni, 707 ni trillion ni. Ya, yeah, itu. Mungkin rasa macam tu lah maksud dia.
ikut. Ha, tapi betul tapi pendaftaran ni automatik. Mana yang dimasukkan automatik tadi? Dia terus satu. Okey. Tak isi pun. Okey, boleh tak apa-apa. Okey. Cuba. Buat. Satunya nak cantik nombor daftar tu ada pada pertama. Tak apa kot. Okey. Okey. Tak apa. Ha. Ha. Cantik sikit. Yang sama lah. Eh, sebenarnya depan. Okey. Nampak, nampak ni? Turun nombor 2. Sebab dia auto number. Turun naik. Telefon 08 03 8736 4509 kan? Tentu lah macam tu. Haa, ni ada kaitan dengan nombor juga ni. Ikut saya rasa. Haa. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 9. Kenapa 9? Kalau buat sambang satu lagi? Kenapa 9? Apakah sebab 9? Hei, pening ke? Okay, ada kat rumah. Tunggu dalam apa? Nombor 1. Nombor rumah tampak. Okay. IC murid. Murid 05 68 70. Okay, lepas tu isi je lah. Okay, selalunya selalunya kalau company besar mungkin tak boleh macam contoh ni untuk sekolah lah, contoh lah kan, untuk sekolah kan. Mungkin dia panjang sikit lah. Kalau contoh nak untuk satu kelas je mungkin dalam berapa? 20-30 orang itu kan. Kalau mungkin untuk satu sekolah mungkin sampai apa berapa, apa ni, 1000 lebih gitu ke. Ha. Mungkin dia jadi panjang sikit lah. Okay. Lepas tu masukkan data je lah. Jadi maksudnya apa namanya, dua table ni dah terhubung lah. Dah terhubung. Ni pun kena masukkan juga lah. Dua table ni dah terhubung. Walaupun IC murid ni dia terhubung dengan IC murid sini. Haa, dia dah terhubung. Dia dah become together. Haa, dia orang macam tu. Okay, kita cuba. Ni lah. Dia awak sampai membina je ke? Apa punya topik ni? Sampai sini je ke? Sini je. Sampai sini je ke? Maksudnya yang next tu untuk papa semua tu sambung yang lain lah. Tapi kalau macam macam mana nak okay, kalau next topic tu, siapa eh? Okay, kalau kita tengok dalam buku teks kan, muka surat berapa ni? 130. 130. Semua orang tengok buku teks kan, muka surat 130. Okay, kalau awak tengok 130 tu, dia start dengan langkah 1 sampai langkah 2, kemudian 131, 30, 132 tu dia cerita lain. Lepas tu, untuk 131 pula, sepatutnya tadi nak jelas step by step macam tu. Yelah, puluh je dia belum buku teks. Okay. 130 tu kan. Dia kata kat situ kalau muka surat 130, langkah-langkah membina pangkalan data yang terdiri daripada entiti iaitu table. Awak hanya tunjuk macam mana nak buat table sahaja. Okay. Awak janganlah expect dia orang ni pandai macam awak. Ha. Betul tu. Ha. Okay. Jadi kita kena follow buku teks.
Okay, kena, sebab tu ada buku teks. Akses ni besar tau. Maksudnya untuk ingatan tiga, awak hanya belajar apa yang dinyatakan dalam buku teks je. Jangan pergi jauh-jauh, nanti awak pening kepala. Okay, kemudian tengok yang muka surat 131. Dia nak ajar kita macam mana langkah-langkah membina pangkalan data yang terdiri daripada atribut pula tadi, entiti. Dia ajar kita macam mana nak buat entiti. Okay, yang kedua, macam mana nak buat attribute. Lepas tu, attribute ni jenis data yang awak perlu tahu, auto number, text, short text, memo, long text, number dan data type. Tadi tiba-tiba dia pergi log integer. Tengok Alif dah pergi advance dah. Bukan je tu. Auto number ni yang number tu je tu. Number tu nama dia boleh log integer je tu. Okay. Sorry. Okay. Betul lah. Okey, kemudian tengok yang langkah-langkah membina pangkalan data daripada atribut tu. Langkah satu, langkah dua. Okey, kemudian seterusnya, yang tajuk seterusnya, langkah-langkah menetapkan kekunci primer. Maksudnya ini adalah langkah-langkah yang awak perlu tahulah. Tapi Alif dia tunjuk sekali arung. Okey, jadi harap-harap yang jelas lah tadi. Apa yang Alif cuba tunjuk ke awak tadi, mula-mula macam mana nak buat apa? Macam mana nak buat? Yang pertama macam mana nak buat? Table atau entity. Okey, habis dah sampai situ. Awak hanya perlu tahu tu je. Okey, macam mana nak buat table. Oh, nak buat table. Cuba tunjuk ke Alif dalam masa singkat. Okay. Untuk buat table je. Berapa step? Step. Buat table saja. Table. Kita ulang balik. Kita hari ni kita bincang satu topik je. Okay. Table. Okay, objektif pertama, nak buat table. Tunjuk macam mana nak buat table. Bagi dekat bawah atas ni, tekan create, tu tekan table. Kita tekan table. Lepas tu dah keluar lah satu table baru. Okay, lepas tu nak bagi nama table, save. Control S. Ataupun pergi kat file. Mana ni? Save. Ni tak? Ya, Ctrl S. Okay, lepas tu dia bagi letak nama. Lepas tu ni letak lah. Sekolah. Okay. Siap kan? Sekejap je kan? Kalau dah, awak boleh buat ikut buku teks. Okay. So yang pertama, mesti tahu macam mana nak buat table. Yang kedua, setiap murid mesti tahu nak buat, nak membina pangkalan data yang terdiri daripada attribute atau field. Okay, tunjuk Alif. Attribute. So kita pergi dekat ni. Dekat, daripada data sheet view. Okay, daripada atas ni dia view. Daripada data sheet view, pergi ke design view. Okay. Lepas tu, letak simple je lah. ID, dia letak IC. Lepas tu kita kena, lepas tu pilih data type. Letak je lah memo, letak je lah apa-apa. Okay, lepas tu kena pilih kekunci primer pula. Ya, dah lah, dah siap lah attribute. Okay, tadi dah siap dah yang tu. Okay, janganlah pergi dulu. Pergi kekunci primer tu. Lepas tu seterusnya, macam mana kita nak buat menetapkan kekunci primer. Okay, tunjuk macam mana nak tunjuk. Macam mana nak tetapkan kunci primer. Okay, kunci primer. Cari satu. Jelaskan pelan-pelan Alif. Okay, cari satu attribute yang apa namanya, yang lain daripada yang lain. Yang dia punya nombor tu tak berulang. Okay, pilih satu yang sesuai. Lepas tu dekat atas pilih, select je macam tu. Lepas tu atasnya ada tulis primary key. Tekan je, okay, siap. Okay, so kat situ dia bagi tahu. Dalam perisian Microsoft Access, nama bagi attribute yang lebih daripada satu perkataan boleh dijarakkan, tetapi dalam SQL tidak boleh dijarakkan. Tadi tadi ada Zafira tanya kenapa kita perlu underscore. Okay, sebenarnya dalam Access kalau awak buat jarak kan pun tak ada masalah. Tapi bila kita nak panggil dengan SQL, bahasa SQL dia tak boleh jarakkan. Dia kena ada underscore tu lah. Okay, awak kena faham tu. Okay, seterusnya langkah membina jadual table yang seterusnya. Sama, ni ulang balik kan? Okay. So
So habislah. Tu je nak tahu. Okey, kemudian langkah-langkah mewujudkan hubungan. Ini yang last tadi yang ambil masa yang lama. Okey, kita langkah-langkah nak mewujudkan hubungan antara jadual entiti. Maksudnya tadi sepatutnya murid dah tahu macam mana nak bina jadual atau apa? Table. Kemudian nak bina atribut. Sekali macam sekarang ni kita nak buat hubungan antara jadual. Okey. Cuba tunjuk macam mana nak buat hubungan antara jadual. Okey, hubungan. Pergi dekat database tool. Relationship. Kan. Saya akan buka video baru. Okey, lepas tu. Mana tadi? Ya. Yeah. Ya, yeah, sila. Okey. Okay. Kan ni show table. Show table, show table. Sorry. Okay. Tekan show table. Okay. Ya, yeah, yeah, ulang balik. Okay. Pergi dekat database tool. Tekan relationship. Dia buka window baru. Lepas tu pergi dekat. Hey. Okay. Lepas tu pergi dekat show table. Tekan. Dia akan tunjuk banyak-banyak entity. Pilih yang, pilih mana yang nak hubungkan tu. Sekarang school dengan, sekolah dengan school. Double click. Ataupun setelah bicara boleh tekan add. Double click cepat sikit. Okay. Lepas tu, save. Jangan kunci yang ni. Okay. Ha. Sekejap. Lepas tu, nak buat relationship pula. Edit relationship. Dia, saya. Yang ni. Sebilang. Okey, macam mana dia? So, ni ID. Okay, bunyi lagi dikunci kan. Macam mana ni? Slow and steady, Alif. Sekejap, okay. Buat simple je. Eh, dua-dua boleh ke tu? Tak. ID. Tapi macam mana nak tukar kursi pertama tak ada? Hilang. Boleh. Ada pun. Ada hilang. ID memo tak boleh kot. Ayat, okey. Memo. Okey. Kursi pertama. Haa. Okay. Can change one thing from? Auto number. Mana masalah auto number lah. Tak boleh dah auto number tu. Ada tak kena benda ni? Text. Mana boleh auto number? Memang tak boleh auto number jadi kunci primer. Sekejap. Haa tu. Okay. Okay boleh pun. Okay. Lepas tu. ID daripada school. Tarik pergi ke ID dekat sekolah. Okay, sekarang dia nak buat relationship. Tekan je semua. Lepas tu klik. ID, tarik pergi ID. Klik. ID, pergi ke ID. Dah. Okay. Sampai situ je. Sampai situ je kot. Ya, yeah, memang sampai situ je. Jangan nak pergi lebih-lebih. Memang sampai situ je. Tadi bina. Sekarang yang Alif buat ni adalah untuk membina hubungan kekadinalan. Okay, lepas tu
Yang last sekali adalah macam mana? Ha? Dah wujud ke hubungan kekadilan yang last sekali sepatutnya kena tahu apa? Last sekali tadi yang cuba awak buat tu adalah? Tahu? Memasukkan dasar ke dalam jadual. Masukkan dasar. Tuan, kita dapat masalah tadi tu. Tak boleh masuk. Okay. Jadi awak kena try juga masukkan data dalam jadual. Bila kita dah bina jadual, kita kena try macam mana nak masukkan data. Okay. Sekarang dah 12.54 kali. Okay. So saya rasa tajuk ni berat. Okay. Dan saya wajibkan semua orang perlu mencuba buat amali seperti yang Alif buat ni, nanti step by step seperti dalam buku teks. Okay, jadi saya akan sediakan assignment di dalam Google Classroom untuk awak hantar. Okay, ada soalan lain tak? Ada soalan tak? Awak pun tak tahu apa nak tanya kan? Sebab awak pun belum cuba lagi nak buat benda ni. Okay, jadi nanti bila awak dah mula mencuba buat satu-satu ikut dalam buku teks, bila awak dapat error, barulah ada soalan. Tak apa. Siapa yang ada soalan tu boleh terus direct tanya dalam grup. Siapa yang boleh bantu terus jawab. Okay. Jadi saya saya lebih prefer kalau awak tanya dalam grup. Sebab kalau tanya dalam grup, contohnya yalah, kata seganlah nak tanya Alif, nak PM Alif seorang. Okey, kalau tanya Alif secara personal, Alif jawab ke dia je. Nanti kalau awak tanya dalam grup, maksudnya orang yang lain yang malu-malu tu nak tanya padahal dia tak tahu, secara tidak langsung dia boleh memberi jawapan kepada ramai orang. Okey. So, saya harap grup Alif. Siapa ya grup Alif? Saya. Adi. Okay, Dina. Saya. Dina. Liana. Liana, mana Liana? Saya tak dengar suara Liana. Saya, cikgu. Apa peranan awak dalam grup? Pak jarak satu. Ya. Apa peranan awak? Buat soalan. Okay. So siapa yang buat soalan? Maksudnya Aliana. So, siapa yang nak play? Huh? Siapa nak play? Awak buat soalan yang kuisis kan? Liana? Okay. Liana? Liana, awak di sana ke? Ya, ya cikgu. Soalannya mana? Hantar dekat cikgu ke? Okay. Yelah, awak kena hantar pada saya lah soalan tu. Yap, on the way. Okay, sementara kita tunggu Liana menghantar bungkusan soalan. Okay. So far pada hari ni anda belajar bendanya simple je, tapi dia punya step by step dia complicated sebab awak menggunakan Microsoft Access. Okay. So first adalah awak tadi Alif telah tunjukkan macam mana nak bina table, kemudian nak bina jadual, kemudian nak buat hubungan dalam table, kemudian nak key in memasukkan data dalam jadual. Okay, jadi awak kena tahu istilah-istilah tu. Kat mana table, kat mana macam mana nak buat hubungan kekadinalan tu. Okay, jadi nanti awak perlu praktis sendiri di rumah dan sertakan dengan bukti sama ada awak nak buat video ataupun awak nak buat screenshot, hantar di Google Classroom. Okay. So, Liana dah hantar soalan? Dah. Okay, kejap.
Okey, untuk menguji kefahaman anda, kita cuba jawab kuisis untuk topik ini yang telah disediakan oleh kumpulan Alif. Sepatutnya mereka hantar awal lah, bolehlah saya intai soalan ni boleh pakai ke tidak kan. Tapi tak apalah, kita cuba dulu. Kita tengok dulu soalan. Alright, mana mic saya? Okay, Alif boleh stop present. Terima kasih Alif kerana bersungguh-sungguh membentangkan untuk memastikan kawan-kawan anda faham. Okay, saya share. Nampak tak skrin? Nampak. Alright. Okay. So live. Okay, boleh masuk. Tahu tak link dia? Join quizzes. Masuk kod 739334. Tolong bertulis nama yang cikgu kenal eh. Enam orang. Ada 19 orang dalam kelas tadi. Sepuluh orang. Sembilan lagi. Alif confused. Saya tadi doa tu. Lima belas. Lima belas orang. Siapa lagi tak masuk? Itu dia. Sepatutnya 18. Saya punya idea ada 3. 1, 2, 3. Isha pun ada 2. 4. 24, 20, tolak 4. 16. Apa kod dia? Okey, kod dia ni. 7, 3, 9, 3, 3, 4. Saya pun dah share kat grup Telegram. 7, 3, 9, 3, 3, 4. Ada lagi nak masuk? Kita akan run dua quiz hari ni, quiz group email. Koyun dah masuk belum? Koyim tak masuk lagi ni. Koyim di manakah anda?
boleh ni dulu kot. Kalau rasa internet slow boleh close meet dulu. Ifa, Alif, Zafira, Adam, Nur, Shamira. Okey. Habis-habis nama dia Grande tu. Okey, kita start sekarang. Kumpulan Alif mesti dapat 100%, ha. Dilarang salah. Dina awal-awal lagi dah salah tu. Nampaknya Izzati dengan Alif sedang bersaing. Izzati dah tahu soalan. Patutnya dalam sampai per second dah siap dah. Oh, nanti ada salah dah tu. Oh, Zafira, anda kena baca balik tajuk ni. Kan, pasal ni dia ada kesalahan lagi. Izzati, awak salah soalan. Okey. Okay, Ali dah selesai. Idina Azlan dah selesai. Izzati dah selesai. Nadia dah selesai. Amalina, okay, tetap konsisten. Amalina. So kita tiga orang teratas tu kita tak ambil kira. Sebab dia adalah penganjur. Ada cikgu. Adoi. Okey. Amalina dah selesai. Koyim
Dua orang lagi tak habis. Oh, kesian Alia. Cikgu data saya habis. Nur. Ke mana? Ketidur. Ni Nur siapa ni? Nur Rafikin. Lelek buku agaknya budak ni. Lambat no jawab. Okey, semua dah selesai.